juga malam, tak malam sudah, malam sebelum 17 hari Ahad, malam 16 hari bulan. Ulama besar India, Kerala, nama dia Sheikh Ustaz Ali Kutti, dia telefon minta saya pergi ke Malappuram kerana di stadium ada perhimpunan setengah juta umat Islam. Dia buat zikir satu malam, dia minta saya hadir kerana dia nak buat semayang hajat khas untuk saya. Saya jawab, saya nak pergi tetapi 17 hari bulan kena pergi mahkamah. Kalau tak pergi mahkamah, dia tarik balik kad jamin, tangkap pula. Jadi saya bagi tahu kat Syekh Ali, anda minta maaf tapi doakan. Dia kata tak apa. 9:30 malam jam kita, mana lepas maghrib, setengah juta umat Islam. Setengah juta. Ya. Sebab tu saya macam mana, Allah, kita nak pergilah. Saya kata, Aizah pun kata, pergilah bang. Sebab nak kumpul RM500,000, kita tak bayar satu sen pun. Dia jemput pula kita, dia nak lari kita pula. Cuma nak duduk situ 15 minit, dia nak buat salat hajat khas untuk kita. Allahu Akbar. Jadi, saya herankan satu dua budak pemuda UMNO maki saya. Apa banding dengan ulama-ulama yang berkumpul 500,000 orang tu?